Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Skor indeks kesejahteraan keluarga Malaysia IKK 2017 bagi kampung Asajaya adalah 7.21, berada di tahap sederhana dengan mencatatkan nilai skor 7.33 daripada skala maksimum 10. Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat, Datuk Seri Rohani Abdul Karim berkata, kajian IKK telah dijalankan pada bulan Mac lalu melibatkan 400 orang korresponden dalam kalangan ibu bapa penduduk kampung Asajaya Hulu, Tengah dan Laut. Jelas beliau kajian itu bagi mengukur tahap kesejahteraan keluarga semasa dengan mengukur lapan aspek atau domain. Daripada lapan domain tersebut, dua mencatatkan domain terendah, iaitu domain perumahan dan persekitaran dan domain keluarga dan teknologi komunikasi. Kajian tersebut turut mencatatkan tiga isu sosial yang perlu diberi perhatian, iaitu remaja merokok 43.5%, ponteng sekolah 13% dan perjudian juga 13%. Dari aspek keperluan setempat pula, tiga perkara yang ditimbulkan adalah bekalan air bersih 26.5%, pungutan sampah 16.8% dan pengangkutan awam 13.5%. Datuk Sri Rohani berkata demikian pada pelancaran program permakasaan keluarga dan komuniti FACE Fasa 2 di Kompleks Sukan Asajaya. Lembaga Lada Malaysia sedang menyediakan sebuah mekanisme untuk mengawal import lada dari negara asing yang telah menyebabkan harga lada tempatan menyusut sejak awal tahun ini. Menurut pengurusinya Tan Sri William Mawan Ikom, import tidak terkawal mendatangkan masalah apabila ada pengeluar tamak yang mencampurkan lada berkualiti tinggi dari Sarawak dengan lada lain dari negara asing. We still working on the mechanism. Definitely, you know, once we put up a special uh, system, mechanism. If you breach that, we have to take action. That is the way to mitigate it. Because the quality of Sarawak pepper has been very high. We like to go back into that. Beliau ditemui media di perkalangan laman pakan selepas menghadiri majlis penyerahan surat pelantikan tuai rumah kepada lebih 70 orang tuai rumah di sekitar Pakan. Walau bagaimanapun, beliau memberi jaminan paras harga lada hitam dan putih Sarawak masih lagi stabil memandangkan penanam lada di negeri ini masih belum dapat memenuhi permintaan tinggi produk ini. Masalah penyalahgunaan dadah dalam kalangan pelajar sekolah menengah disifatkan satu episod hitam yang menyedihkan dan perlu dibendung secara holistik. Menteri Perancangan Sumber dan Alam Sekitar II, Datuk Amar Awang Tengah Ali Hassan berkata, penyalahgunaan dadah boleh menghancurkan masa depan pelajar yang juga bakal menjadi penyambung kepada kepimpinan negara. Selain menjejaskan prestasi pembelajaran, gejala dadah juga boleh menyebabkan keruntuhan alak dan menggelapkan masa depan pelajar. Beliau berkata demikian pada Majlis Penangguhan Pesta Sukan Kebudayaan Perkhidmatan Pendidikan PSKPP Peringkat Bahagian Limbang di Lawas menyentuh mengenai program itu bila berkata PSKPP mampu melahirkan pendidik yang berminda cergas supaya dapat menjalankan amanah dan tanggungjawab dengan lebih cermelang. Pada majlis itu, beliau turut menyampaikan piala pusingannya kepada juara kontingen pasukan PSKPP daerah Lawas. Sementara itu, dalam majlis perasingan di Stadium Tertutup Lawas, Datuk Amar Orang Tengah turut menyampaikan hadiah kepada pemenang kejuanan pimpong terbuka Lawas. Industri pelancongan di negeri ini memerlukan pendekatan yang lebih kreatif dan inovatif bagi menarik lebih ramai kehadiran pelancong termasuk dari segi kaedah promosi. Menteri Muda Pelancongan Datuk Lee Kim Shin berkata, ia termasuklah menggunakan strategi pemasaran secara digital berbanding pemasaran konvensional sekarang. Katanya pemegang taruh sektor pelancongan termasuk pengusaha hotel dan agensi pelancongan perlu lebih agresif mempromosikan Sarawak ke mata dunia menerusi pelbagai insentif serta pakej pelancongan yang menarik. Jelasnya, keunikan produk pelancongan di negeri ini seperti keindahan alam semula jadi, makanan tempatan dan pakaian tradisional boleh menjadi satu kekuatan untuk menarik kedatangan pelancong. Datuk Lee berkata demikian dalam forum pelancongan bertemakan Miri Uniquely Borneo di Miri. Lembaga Amanah Penyu semalam membuat tinjauan ke Pusat Penyelidikan dan Pemuliharaan Penyu di Pulau Talang-Talang Besar, Sematan bagi melihat usaha pemuliharaan penyu di kawasan itu. Menurut pengurusi lembaga itu, Datu Misnu Taha, Pusat Penyelidikan dan Pemuliharaan yang diurus bersama oleh Jabatan Museum Sarawak dan Sarawak Forestry Corporation, SFC, merupakan satu usaha memelihara populasi penyu untuk tatapan generasi akan datang. Inilah satu usaha kita memastikan bahawa warisan ini akan berterusan untuk generasi akan datang. Kawasan uh, conservation di Pulau Tantalang ini merupakan satu kawasan yang dijaga bersama oleh pihak uh, Forest eh, SFC dan uh, sesiapa yang nak datang ke sini perlu ada permit eh. dan uh, setakat ini uh, kita belum buka untuk publik. eh dan ini hanya untuk penyelidikan dan pemeliharaan. Beliau ditemui pemberita semasa mengadakan lawatan ke pusat penyelidikan dan pemeliharaan penyu di Pulau Talang-Talang Besar, Sematan. Sementara itu, Timbalan Pengarah Jabatan Muzium Sarawak, Dr. Leh Moi Ong memberitahu sejak 1982 pihaknya telah berjaya melepaskan 2.5 juta ekor anak penyu ke laut dan daripada jumlah itu, beliau menjangkakan 2,500 ekor penyu dewasa kembali ke pulau tersebut bagi tujuan bertelur. Selain beras bario yang telah lama mendapat pensijilan double petunjuk geografi daripada Perbadanan Harta Intelek Malaysia My Aipo, beras bajong keluaran Lubuk Nibong di Kabong juga turut mendapat pengiktirafan sama. Pengiktirafan tersebut ternyata telah membawa banyak manfaat kepada penduduk di kawasan Lubuk Nibong. Seluma Asun dari rumah panjang Lubuk Nibung mengakui perubahan ketara yang dirasai mereka sejak itu adalah peningkatan pendapatan. Jika sebelum ini beras bajung dijual pada harga RM5 sekilogram, kini penduduk mampu menjual dengan harga RM7 sekilogram. Manakala sekilogram padi bajung yang belum diproses dijual pada harga RM3.50 sekilogram. Kami tak udah ngetau bulan dua, dah kami belum pernah bulan dua. Sampai bulan tiga, sampai bulan empat, sampai bulan tujuh, hari bisa orang iga ke rumah. Saya tidak datang, tidak long iga ke rumah. Kami nasi gigi cuma beras, kita gigi lepas berapa berapa gigi mana? Tadi jual tu tadi kira tiga tan lah. Awak berat kira 200 kilo. Ada yang lu taruh ke makai rimpu kira 30 guni uh, lah. Beras bajong yang mempunyai aroma tersendiri, nasinya yang lembut dan berwarna ungu menjadikan beras tersebut sentiasa mendapat permintaan tinggi namun pengeluaran sentiasa tidak mencukupi. Harapan kami di tok lubang ibu antah ente kami kangin orang agak segem tok bermain dua kali setahun. Hmm, lepas kami kira meningkatkan hasil deh, meningkatkan hasil kami bisik pun si tinggi. Kita gaya orang bukai-bukai lah. Ahli Dewan Undangan Negeri Kalaka, Datuk Abdul Wahab Aziz semasa berucap pada perasmian Pesta Beras Wangi Lubuk Nibung Perpat berpendapat penganjuran pertama pesta itu pada lima tahun lepas telah berjaya mempromosi Lubuk Nibung sebagai kawasan pengeluaran beras bajung. Penglibatan aktif badan bukan kerajaan NGO amat diperlukan bagi menggerak masyarakat di peringkat akar umbi menerusi pelbagai program ke arah meningkatkan kesejahteraan komuniti. Menteri Muda Pendidikan Awal Kanak-kanak dan Pembangunan Keluarga, Sharifah Sidra Said Aman Ghazali berkata, kerjasama itu penting bagi membantu kerajaan menangani masalah sosial masa kini termasuk penyalahgunaan dadah, kehamilan luar nikah dan perceraian. Katanya usaha pertubuhan kebajikan Islam Malaysia Perkim, Cawangan Miri menganjurkan program kesedaran amat bertepatan dalam membendung isu sosial khasnya dalam kalangan masyarakat Islam. Syarifah Sidah berkata demikian pada majlis perasmian program menyerlah jauh dari yang biasa di Pustaka Negeri Sarawak Miri. Dalam majlis itu beliau turut mengumumkan peruntukan RM5,000 kepada Perkim Cawangan Miri untuk melaksanakan aktiviti. Pelbagai produk membabitkan makanan tempatan boleh dikomersialkan berikutan pasaran perniagaan makanan hari ini semakin berkembang dan meluas. Menteri Muda Pembangunan Infrastruktur Datuk Talib Zulpilip berkata peluang untuk mengkomersialkan produk untuk pasaran tempatan juga bertambah baik malah nilai produk yang diniagakan juga semakin tinggi. Beliau merujuk peluang pasaran di Bandar Bintulu yang semakin berkembang maju dengan buah-buahan tempatan yang berpotensi besar untuk membawa keuntungan kepada pengusahanya. Datuk Talib berucap di Majlis perasmian Karnival Pragawai Raya 2017 di Bintulu. Beliau menyuruh agar penduduk setempat hadir ke karnival itu yang menyajikan pelbagai aktiviti hingga 9 Mei ini. Antara aktiviti yang diadakan ialah pertandingan Ratu Gawai, Dermadarah, Persembahan Pentas dan Bertabuh Ngajat. Penubuhan Persatuan Alumni Gemilang SMK Kidurong memberikan satu platform kepada bekas pelajar sekolah terbabit menyumbang kembali kepada bekas sekolah semula. Semenjak tertubuhnya SMK Kidurong di Bintulu pada tahun 1997, sekolah itu telah berjaya melahirkan pelajar yang turut menyumbang kepada pembangunan negeri dan negara. Oleh itu, usaha penubuhan Persatuan Alumni Gemilang SMK Kidurong sempena sambutan ke-20 tahun SMK Kidurong ternyata sesuatu yang tepat pada masanya. Demikian menurut setiausaha politik kepada Ketua Menteri Sarawak, Jenny Bangga ketika berucap di majlis sambutan ke-20 tahun SMK Kidurong Bintulu. Jenny yang berucap mewakili Menteri Kemudahan Awam Sarawak, Datuk Seri Dr. Steven Rudi Utum, turut menyampaikan cek peruntukan berjumlah RM10,000 kepada sekolah tersebut. Sementara itu, bekas pengetua pertama SMK Kedurung, Cikgu Ali Haji Mudin dalam ucapannya mengimbas kembali penubuhan sekolah itu yang pada mulanya menumpang di Sekolah Teknik Bintulu. Sebenar sambutan 20 tahun sekolah itu turut diadakan pelbagai aktiviti termasuk kemuncak hari koperasi SMK Kedurung Berhad yang menyaksikan aktiviti jualan oleh para pelajar sekolah itu. Spesies hidupan liar yang terdapat dalam hutan di negeri ini berpotensi menjadi tarikan ekopelancongan sekiranya ia dieksploitasi dengan sebaiknya. Ketua Pegawai Eksekutif Sarawak Forestry Corporation SFC Wong Ting Chung berkata, Sarawak sememangnya kaya dengan spesies flora dan fauna, namun hanya bergantung kepada spesies ikonik seperti orang hutan, penyu dan burung enggang di beberapa taman negara di negeri ini untuk daya tarikan ekopelancongan. Jelasnya, spesies hidupan liar seperti katak juga mampu menjadi penyumbang ke arah peningkatan kedatangan pelancong dengan adanya program seperti pelubahan katak sebonio antarabangsa yang mampu menarik penyertaan di peringkat antarabangsa. Wong Ting Chung berkata demikian pada majlis perasmian pelubahan katak sebonio antarabangsa kali ke-6 di Taman Negara Gunung Gading di Lundu. Seterusnya kita beralih ke segmen agenda hari ini. Antara liputan dalam agenda hari ini pada pukul 10 pagi, Ketua Menteri Datuk Amar Abang Johari Tun Abang Haji Openg menghadiri majlis penutupan Pesta Kaul Mukah 2017 di tapak Pesta Kaul Mukah. Manakala pada pukul 2 petang, Menteri Muda Kemudahan Awam Dr. Abdul Rahman Junaidi menghadiri majlis penutupan program Kawan Ku Sayang Keluarga Ku Kenang 2017 di Kampung Pengkalan Kuat Melayu Kuching. Dan akhir sekali pada pukul 8.30 malam, Menteri Muda Perumahan Dato' Abdul Karim Rahman Hamzah, mewakili Ketua Menteri menghadiri sambutan ulang tahun ke-10 SatoFest Fest di Tebingan Sungai Kuching. Baik saudara, demikian antara liputan acara dalam agenda hari ini dan untuk berita seterusnya, kita kembali ke Angkasa Puri.